setakat ini kerajaan telah uh, meluluskan dan juga telah mewartakan uh, tanah uh, sebagai rizab uh, orang asli uh, berdasarkan cadangan yang dikemukakan oleh Jakwa ialah seluas 1,587.433 hektar yang melibatkan tujuh uh, kawasan uh, iaitu pertama pos Jedip, Sungai Rual, pos Belau, Kuala Wuk, Kuala Lah, Kampung Mengrod, Kampung Perluk dan Kampung Tuel. Jadi ini ada uh, cadangan yang telah dikemukakan oleh Jakua ini sehingga kini ialah ada 54 uh, permohonan semua sekali. Dan ini tujuh ni kita telah uh, luluskan dan uh, bakinya masih dalam uh, rekat, uh, proses penilaian dan juga semakkan oleh pihak uh, PTG. Uh, isu tentang pewartaan tanah ni kita buat pewartaan ni bawa akta orang asli. 1954 dan juga Kanun Tanah Negara 1965 ada isu yang berlaku dan ini berkait juga dengan blokik yang dibuat baru-baru ini ialah pihak jaringan mempunyai pandangan yang berbeza dalam isu ini dan mereka mencadangkan supaya kerajaan membatalkan semua perwataan ini kerana mereka ada pandangan mereka sendiri jadi ini antara isu yang yang berlaku di kalangan orang asli. Masalah yang kita hadapi ialah jaringan inilah sebuah NGO yang tidak berdaftar. tidak tidak ada pendaftaran dan mereka bergerak secara tidak sah daripada segi undang-undang. Dan sebab itu agak sukar bagi kerajaan untuk berurusan dengan jaringan ini. Walaupun mereka mengaku mereka adalah mewakili masyarakat orang asli. Dan mengikut maklumat yang ada pada kita Uh, jaringan inilah yang menjadi dalang di belakang daripada tindakan blokik yang dibuat oleh orang asli di uh, apa ni di uh, beru bau ini. Jadi mereka ini yang memainkan peranan dan mengapi-apikan orang asli dengan isu tanah adat. Sedangkan masalah tanah adat ni di Semenanjung ni tidak ada tanah adat. Tanah adat ni hanya ada di Sabah dan Sarawak sahaja jadi ini antara isu yang uh, oleh kerana yang bapak sebut semalam jadi saya ambil peluang ini untuk menjelaskan sedikit uh, dan saya harap supaya uh, tidak ada mana-mana pihak menuduh kerajaan ini tidak peka dan zalim dalam berurusan dengan orang asli kerana apa yang kita buat ini mengikut kaedah undang-undang uh, yang ada dan kita telah menasihatkan orang asli ini supaya berbincang dengan cara yang uh, betul melalui apa ni saluran yang di uh, Iktiraf oleh kerajaan Dan bagi kita kerajaan saluran nombor satu Ialah Jakua Jakua mesti menjadi apa ini, Perantaraan Antara kita dengan orang asli Kerana Jakua ditubuh oleh kerajaan persekutuan Untuk menjaga kebajikan orang asli Tugas kerajaan negeri hanyalah Membantu Jakua Melaksanakan tanggungjawab ini Jadi sebab itu kalau ada apa-apa pun Kena rujuk kepada Jakua Dan Jakua sendiri telah melatih tuk-tuk batin Uh, untuk mewakili orang asli di perkampungan-perkampungan mereka. Tapi malangnya sebahagian daripada masyarakat orang asli ini tidak menerima Tok Batin sebagai wakil mereka. Dan mereka menggunakan saluran jaringan sebuah NGO yang tidak sah. Dan kita dapat maklumat NGO jaringan ini ada agenda tersirat. Di sebalik daripada usaha mereka yang pada zahirnya ingin membela masyarakat orang asli. Tapi sebenarnya ada agenda tersirat. Jadi ini yang jadi masalah kepada kita pada hari ini, dan saya percaya kalau tidak ada jaringan di belakang, banyak masalah boleh kita selesaikan dengan baik, dengan baik antara kita dengan masyarakat orang orang asli ini. Jadi ini lah tahap kajian yang perlu diberikan perhatian dalam isu ini. Dan contoh semalam ya, bawa mak sebut masalah kawasan perkuburan, masalah kawasan rayau. Dia ni antara masalah yang kita hadapi dengan orang asli ini ialah. Tuntutan mereka tu kadang-kadang tidak menasabah. Saya terima memorandum uh, melalui amat buah amat menteri besar. Uh, salinannya kepada saya. Antaranya mereka mohon satu keluarga mendapat 50 hektar. <guruh> jadi cuba bayangkan. Bila kita kira-kira, kita terpaksa peruntukkan 200 ribu hektar tanah kepada masyarakat orang asli. Sedangkan jumlah orang asli yang ada di Kelantan lebih kurang 8 ribu sahaja. 8,000 orang saja lebih kurang. Bayar kita paksa bagi sampai 200,000. Jadi tidak menasabah. Itu contoh dan mereka nak kalau boleh semua kawasan yang mereka pergi tu kawasan raya tu diberi dijadikan hak mereka tanah adat. Jadi macam mana kita nak buat pembangunan? Macam mana kita nak mengeluarkan hasil daripada kawasan hutan? Dan untuk makluman juga perkampungan orang asli ni kita tak pernah usik. Memang kita tak pernah usik. Tak ada kapur orang asli yang kita usik. Kelusa-kelusa tu ialah dalam kawasan-kawasan hutan yang mereka anggap sebagai milik mereka tanah adat sebab mereka raya di situ mereka buru mereka cari makan jadi itu ya jadi masalah dan masalah tentang kubur ke asli saya sebab bila berlaku isu di post Group baru ni saya telah mengarahkan Jabatan Perhutanan membekukan semua lesen serta merta dan kemudian mana-mana lesen yang belum dikeluarkan tidak dikeluarkan untuk kita selesaikan masalah dan saya minta laporan terperinci daripada jabatan-jabatan yang berkaitan dalam pembentangan telah dibuat oleh Jabatan Perhutanan, Jabatan Orang Asli, Jabatan Alam Sekitar, Polis Diraja dan juga KPK sendiri yang terlibat dalam konsesi itu. Lebih kurang dua jam kita bincang dan saya tanya pengarah Jakua pada waktu itu, betul atau tidak isu yang disebut oleh orang asli, tanah-tanah perkuburan mereka diceroboh. Mengikut maklumat daripada Jakua, masalahnya ialah orang asli sendiri tidak boleh menentukan mana kawasan kubur dia. Takut, kubur. <laughs> itu masalah. Sebab dia ni bila dia mati, dia gantung mayat tu atas pokok. Dan mereka pindah daripada kawasan tersebut. Jadi kalau seluruh kawasan tu kita nak jadikan sebagai kawasan kubur, sedangkan orang pun tak ada, dia yang mati seorang saja, bayangkan berapa luar hutan yang terpaksa kita. <laughs> yang terpaksa kita reserve. Jadi mengikut Jakua, ni bila Jakua tanya, tentukan dengan tepat di mana kawasan perkuburan. Mereka tak boleh pun tunjuk. Mereka tunjuk pada jauh-jauh ya. dia tak dia tak berani masuk. Jadi itulah sukar untuk identify lokasi yang tepat. Tapi bila kita buat pembangunan maka timbul isu kerajaan menceroboh tanah perkuburan asli. Dan akhbar pula amainkan isu ni. Secara secara sensasi. Pandangan-pandangan daripada pihak kerajaan, pihak agensi tidak dihighlightkan. Yang dihighlightkan oleh akhbar ialah kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh beberapa orang tertentu dan juga parti-parti politik yang mengambil kesempatan daripada isu ni. Jadi ini yang menjadi masalah. Sepatutnya akhbar merujuk kepada agensi, merujuk kepada kerajaan negeri mendapat gambaran yang sebenar supaya masyarakat mendapat satu gambaran yang seimbang tentang isu yang berlaku dalam tempat kita ni. Dan blokade yang dibuat tu bukan dalam perkampungan orang asli. Jauh daripada perkampungan mereka. Itulah luan. Untuk keluar kayu balok Dan laluan itu dicadangkan oleh Jabatan Alam Sekitar. Untuk mengelakkan kemusnahan alam sekitar. Ada dua tiga laluan. Jadi Jabatan Alam Sekitar mencadangkan ini laluan yang terbaik. Yang tidak akan menjejaskan orang lain. Jadi tiba-tiba orang asli datang buat blokir. Di tempat yang bukan kampung dia. Itulah, itu yang jadi masalah kepada kita. Ha, jadi ini antara benda-benda yang saya rasa perlulah kita berikan perhatian. Dan kerajaan negeri memang memang peka dalam bab ini. Sebab tu sekarang ini hasil daripada perbincangan kita dengan agensi uh, kerajaan uh, menerima beberapa pandangan daripada jabatan alas kita, daripada apa ni jabatan uh, apa ni Jakua dan juga daripada jabatan perhutanan sendiri. Ada isu-isu tapi sebahagian daripada isu tak boleh selesai dengan cepat. Contohnya jabatan perhutanan untuk menyelesaikan isu di posgop ini mencadangkan supaya kelulusan TLC dalam kawasan konsesi KPK ini dinilai semula dan kalau boleh dicari tempat lain untuk digantikan jadi ini pada rasanya kerajaan bersetuju untuk mengelakkan ketegangan dengan orang asli ini tetapi oleh kerana kelulusan telah diberikan dia ada implikasi undang-undang maka sebab itu kita kena bincang dulu dengan syarikat-syarikat yang diberikan tawaran ini dan kita bincang cari jalan terbaik supaya tidak memberi implikasi undang-undang kepada kerajaan dan boleh diselesaikan dengan cara-cara yang baik masalah isu bekalan air yang tercemar saya telah mengarahkan uh, pihak KPK supaya tengok perkara ini dan cari alternatif untuk membekalkan air bersih kepada orang asli ini dan tidak bergantung kepada sumber biasa berapa lama kita nak biar orang asli ini duduk minum air sungai kita kena fikir satu jalan supaya mereka tidak lagi bergantung kepada sungai sebagai bekalan air Zaman sudah moden, rumah pun dah buat baru dia pun ada estro, tiba-tiba minum air sungai lagi. Jadi tentulah dia nak menasabah rumah ada estro, tiba-tiba bila nak mandi, nak minum pergi ambil air sungai. Jadi kita kena fikir satu kaedah supaya mereka ni boleh sesuaikan dengan perkembangan yang ada. Dan bila sebut masalah penebang hutan, saya masa tuan speaker, masalah duduk-duduk kritik masalah tebang hutan. Sebelum Felda ni buka ladang, Kesedar buka kelada, Adakah mereka tak terbaru hutan? <laughs> Sama saja <laughs> Kalau tidak macam mana nak tanah kelapa sawit Kalau hutan tidak ditebar Takkan pergi tanah kelapa sawit gitu ya <laughs> Ikap Ni tak dengar ni dia lekecek. kecek Termasuk <laughs> jadi, palon ya, jadi, jadi itu itu kena jelas Dengar <laughs> Kita buka-buka tebar hutan semata-mata tebar hutan <laughs> untuk menanam pokok. Jadi dulu sebelum tanah kelapa suami mesti tebang hutan. Dan itulah seluruh hutan telah dibersihkan di Gua Musang sebelum wujudnya Felda, sebelum wujudnya Kesda. Tapi tak jadi isu sebab masa tu mungkin kerana no? internet tak ada apa semua tak ada tak jadi isu. Tapi kita kena faham untuk menanam pokok baru mestilah ditebang hutan. Dan tentulah dalam proses penebangan ini akan berlaku side effect Sementara, bukan lama dia sementara Bila selesai proses ditanam pokok-pokok baru Selesailah masalah Seperti mana yang ada pada hari ini Bila kelapa sawit dah penuh, tak berlakulah hakisan Tak berlakulah pencemaran sungai Kerana sudah ada pokok baru yang mengganti Jadi proses ini kita mesti fahami